Israel. Tapi Fir'aun bagi projek banyak pada Karun. Itu kaya Karun tu. Kaya dia kunci almari dia pun tak larat kuda nak bawa. Kunci bukan buat duit. Hebatnya projek Fir'aun. Fir'aun kan banyak projek. Macam faham aja. Dia bagi Karun seorang aja. Orang tak bagi. Jadi Karun ini Nabi Musa bayar zakat kita. Fir'aun jasadnya dibawa naik ke darat. Tak hancur badannya. Kalau kita pergi Mesir, kita pergi muzium, muzium Mesir tu, nak masuk muzium tu kena bayar. Nak tengok Fir'aun kena bayar lagi. Tengok Fir'aun pun kena bayar. Saya dua kali masuk saya tengok Fir'aun betul-betul macam Fir'aun. Jasadnya untuk litakuna khalfaka ayah wa kadzalika najika bi badanika litakuna khalfa ayah. Kami selamatkan jasad Fir'aun itu menjadi pengajar daripada orang yang di belakang. Hebat Fir'aun, pendek Fir'aun. Dia kata faqala ana rabbukumul a'la. Akulah Tuhan yang sangat tinggi. Dia mengaku dia tinggi, dia pendek. Fir'aun. Haman penasihat dia. Tu Fir'aun sebenarnya nak Islam, nak beriman ke? Haman jahat. On, jangan on. Haman ni tu penasihat jahat. Masa waktu laku tu. Dia penasihat Fir'aun, jangan. Fir'aun nak beriman dah dia sebenarnya. On, jangan, on, jangan. Begitu tuan-tuan. Kita balik-balik. Kita start lagi ni.